Next, I will explain a little bit about a magnetic field lines. Magnetic field lines are used to represent a magnetic field. By convection, magnetic field line leave the north pole and enters the south pole of a magnet. Magnetic field line can be represented by straight lines or curve. The tangent to a curved field line at a point indicate the direction of the magnetic field at that point, as shown in figure 5.1. Okay, here the blue line here we show you this is the direction of the magnetic field. Okay, ataupun ini adalah garis medan magnet ya, yang berwarna biru ini ya. So saya highlight balik yang warna kuning ya. Ini adalah garis medan magnet. Okay, so nak tunjukkanlah yang kita ada kawasan medan magnet dekat satu titik. So titik itu saya akan declare-nya sebagai P. Okey, dekat P nak tunjukkan yang kita ada medan magnet. Okey, kita boleh tunjukkan menggunakan satu garisan yang mana garisan ini adalah tangent kepada lengkuk bagi garis medan magnet ini. Okey, so saya akan tunjukkan inilah garis tangent tadi ya. Bermaksud inilah arah bagi medan magnet di titik P. Okey, so daripada konsep ini saya nak stresskan balik bahawa medan magnet ataupun garis medan magnet mestilah meninggalkan kutub utara dan masuk ke kutub selatan bagi magnet. Okey, ini adalah konsepnya. Okay, next. Magnetic field can be represented by crosses or by dotted circle as shown in figure 5.2a and 5.2b. Okay, figure 5.2a, kita ada crosses. Bermaksud kita akan gunakan tandaan pangkah ya, untuk menunjukkan ini adalah kawasan medan magnet. Means that if you use the crosses here, magnetic field lines enter the page perpendicularly. Kalau kamu guna cross, maksudnya medan magnet ataupun garis medan magnet ni akan masuk ke dalam muka surat ni secara berserenjang. Meanwhile for figure 5.2b, we are using a dotted. Yang ni semua dot. Ada a dot, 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 dot. A dot and a dot. Means that kalau kamu guna dotted circle, you will get that magnetic field lines leave the page perpendicularly. Yang ni maksudnya kalau guna dotted circle, garis medan magnet ini akan keluar daripada muka surat secara berserenjang. This part I will further with you during our tutorial classes. A uniform field is represented by parallel lines. This means that the number of lines passing perpendicularly through unit area at all cross sections in a magnetic field are the same, as shown in figure 5.3.
Baiklah, untuk bahagian ini, nak tunjukkan yang kita ada medan yang seragam, ianya boleh ditunjukkan melalui garisan-garisan yang dilukis secara selari. Okey, kamu nampak ada banyak anak panah ya. Garisan anak panah berwarna biru ini menunjukkan ianya adalah satu kawasan medan magnet yang seragam. Okay, here I can label this is my magnetic field. Ni B ya. Okey, kamu akan dapat semua line ini adalah sama. Okey, dan dia adalah seragam. Okey, bermaksud kalau saya ada satu kawasan luas permukaan iaitu unit of the cross sectional area. Okey, di sini kita tunjukkan dengan menggunakan bulatan ya. Okey, nanti sebenarnya bulatan ni nanti akan mewakili luas keratan rentas bagi sesuatu wayar lah. Okey, yang mana wayar itu nanti akan diletakkan dalam satu kawasan medan magnet yang seragam. Okey, so kita akan dapati bahawa dekat setiap luas keratan rentas ini, saya lorekkanlah ya. Dekat setiap luas kawasan, untuk wayar ini sebenarnya kita akan dapati ada beberapa garis medan magnet akan melalui kawasan permukaan wayar ini ya. So kamu akan dapat garis-garis medan magnet ini adalah sama. Untuk setiap luas permukaan. Kita boleh katakanlah bahawa untuk wayar ini, garis medan magnet yang masuk adalah sama, bermaksud kita akan dapat medan magnetnya adalah tetap. A non-uniform field is represented by non-parallel lines. The number of magnetic field lines varies at different unit cross-section as shown in figure 5.4. Untuk bahagian ini nak menunjukkan bahawa bagi satu kawasan medan magnet yang tidak seragam, ianya ditunjukkan dengan melukis garis-garis medan magnet yang tidak seragam. Seperti pada gambar rajah 5.4. Yang kita nampak sekarang ni ada banyak anak panah, garis-garis anak panah berwarna biru ini ya. Ni menunjukkan bahawa kita ada kawasan medan magnet. Tetapi kawasan medan magnetnya tidak seragam. Kita still ada B lah kat sini. Ni ialah medan magnet. Cuma nilai B-nya tidak seragam. Cuba kita letakkan satu kawasan luas kawasan bagi permukaan lah ya. So kita ada di sini dua area. Yang pertama dia label sebagai area A1. Yang kedua, dia label sebagai area A2. Perbezaannya adalah area A1 ni kita dapati ada banyak garis-garis medan magnet masuk ke dalam luas permukaan A1 ya. Kita akan dapat dekat sini kita ada medan magnetnya adalah B1. Manakala untuk luas permukaan bagi A2 didapati hanya ada beberapa saja ya. Kita ada 3 line garis medan magnet yang masuk ataupun tembuslah dalam kawasan area A2. So di sini saya boleh labelkan kita ada B2. Daripada dua-dua kawasan ini kita akan dapati sebenarnya
Di area A1 ya, kita ada kawasan medan magnet yang sangat kuat. Okay, stronger field lah. Compare to the area A2 where we have weaker field. Okay, which is B2 lah. Okay, so kita boleh simpulkan dekat sini. Medan magnet bagi B1 lebih besar jika dibandingkan dengan medan magnet B2. Okey, kamu just perhatikanlah yang mana garis-garis medan magnet yang masuk dalam B1 lebih banyak jika dibandingkan dengan garis-garis medan magnet yang masuk ke dalam kawasan B2 ataupun area A2. Okey, itulah penerangan bagi yang kita ada kawasan medan magnet yang seragam dengan kawasan medan magnet yang tidak seragam. Okey, so kamu akan dapat dekat yang kawasan yang tidak seragam ni sebenarnya B1 dan B2 ini adalah tidak sama. Okey, yang mana tak sama yang mana B1 lebih besar daripada B2. Okey, next kita akan tengoklah ciri-ciri bagi garis medan magnet ya. Okey, first, the number of lines per unit cross-sectional area is proportional to the magnitude of the magnetic field. Okey, ini maksudnya number ataupun nilai bagi garisan bagi setiap luas permukaan adalah berkadar terus kepada magnitude bagi medan magnet. Okey, maksudnya sama macam tadilah. Kalau kamu dapat jumlah garisan tu adalah sama yang masuk dalam luas permukaan, kamu akan dapat B-nya adalah seragam. Kalau kamu dapat garisan ataupun jumlah garisan yang masuk ke dalam permukaan itu tidak sama, bermaksud kita akan dapat B-nya adalah tidak seragam. Poin yang kedua, magnetic field line do not intersect one another. Maksudnya garis medan magnet tidak akan bersilang antara satu sama lain. Kalau kita perhatikan pada gambar raja tadi 5.3 dan 5.4, garis-garis medan magnetnya akan dilukis secara individu. Tak ada pun garis-garis medan magnet tu yang bersilang antara satu sama lain. Class, the pattern of the magnetic field line can be determined by using two methods. The first method, we are using a compass needle. Kalau kamu ada bar magnet, kamu letaklah kompas di sekitar bar magnet ni. Kita akan dapati arah bagi jarum kompas ini akan menunjukkan pattern lah bagi garis medan magnet. Dan kaedah yang kedua, the second method, we have the sprinkling iron filling on a paper. Yang ni kita ada sebut besi. Kita akan letakkan sebut besi ini di sekitar bar magnet. You akan dapat the thin iron filling will indicate the magnetic field lines. Figure 5.7 show the various pattern of magnetic field lines around the magnet. The first one, we have the bar magnet. Just like we learned before, we know that our north pole will leave. The line will leave the north pole and entering the south pole. Guna balik konsep tadi yang mana
garis medan magnet mesti meninggalkan kutub utara dan masuk kepada kutub selatan. Kamu akan dapat untuk bar magnet ini, okey, daripada kutub utara ni ya, kita ada garis medan magnet, dia akan keluarlah. Okey, daripada kutub utara dan masuk kepada kutub selatan. Okey, yang ni atas bawah ya. Keluar kutub utara, masuk kutub selatan. Okey, kamu akan lukis beberapa line lah kat sini ya. Kamu akan dapat yang ini akan jadi bentuknya adalah curve ya. Okey, dan semua line-line ini akan keluar daripada kutub utara dan masuk ke kutub selatan. Inilah konsep bagi garis-garis medan magnet. Tengah-tengah ni kita ada satu kutub utara. Okey, line akan meninggal kutub utara dan dia akan masuk kepada kutub selatan. Ini pattern bagi bar magnet. Okey, manakala yang B ni kita ada horseshoe ataupun U magnet. Okey, samalah konsepnya, yang mana di kutub utara ni garis-garis medan magnet akan keluar, okey, meninggalkan kutub utara dan dia akan masuk di kutub selatan. Ni masuk semuanya ya. Okey, dekat tengah-tengah ni kamu akan dapat ada parallel lines lah kat sini . So kat hujung ni mesti curve sikit. Ni pun curve. So sama juga konsepnya. Garis medan medan magnet ni akan keluar meninggalkan kutub utara dan masuk ke kutub selatan. For this example, see you have two bar magnet with the unlike pole. So kalau unlike pole, you akan dapat actor reaktif lah. Okey, so inilah pattern bagi garis medan magnetnya. Okey, manakala yang D kita ada two bar magnet, but this is for the like poles. So you akan dapat ini akan jadi repulsive lah. So ini adalah garis medan magnetnya. Baiklah. Okey, itu sajalah penerangan saya untuk bahagian 5.1 magnetism. Okey, next class kita akan masuk pula bahagian 5.2. Okey, kelas itu saja. Terima kasih.